apa khabar YouTube, Facebook semua. Saya di Phuket. Hari ni pagi sikit lah. Saya, jam sekarang pukul 6.45 pagi. Saya nak bertolak ke Hat Nyai. Lebih kurang dalam 438 km. Jadi pagi ni, ni pagi lah, awal sikit lah. Saya nak kena bertolak keluar daripada hotel ni. Pasal jauh perjalanan eh. Saya akan first stop saya ke PTT station nak isi minyak. Lepas tu saya akan terus keluar daripada Phuket menghala ke Krabi, Terang, Patalong dan kemudian ke Hat Nyai, 438 km gitulah. Okey, YouTube, Facebook update ringkas saja.